Pahatah kata laginya, ustaz buat syarat nak bercara. Nak bercara, kena habis usuluddin. Dia kata, sebab menakut. Aduh, kecek. Nak boleh kalau wajib tu. Kalau wajib, buah haju datang sekerak tu, kecek. Kuat-kuat pinggir tu. Nakut pun ni. Boleh tu. Boleh tu, kalau wajib. Tusuk kecek lah ni. Tu dia. Sebab penakut, nak lari tu. Hawa tahu kata kawai habis siasat. Sedap kecek. Ustaz buat syarat kata kalau nak cara masalah dengan dia, kena habis usuluddin. Sebab saya habis usuluddin. Ya tu jelah dah tu. Dia tahu kata kita ngaji syariah. Nakut tu. Masya Allah, tu suka jahat. Suka benda buka-buka. Nampak dah? Kalau berani sungguh, saya tak kira habis mana-mana pun. Sedap kecek. Jangan jadi bemak tu lah. Nampak tu? Tu dia. Jadi kecek sebab jadi sama kecek tu kalau dia boleh tak. Itu, dia kecek yakit diri. Tu. Sebenarnya gini nak ayat profesor dia. Sebenarnya Anna tu tahulah kata tentang ngaji Mesir. Tapi tak tahu kata ngaji bagi yang mana. Tu dia. Tak tahu kata ngaji apa-apa. Dan saya tahu kata tentang ngaji Mesir tu masuk entah duk Mesir tu lah duk kata ke saya. Entah klik tengoklah talih tentang ngaji Mesir tu. Duk ngajar kitab kuning bagi pelajar-pelajar kitab Yahweh tu lah. Entah duk sebut habis Madinah, duk ngajar cik nak malai gitu ni, mujassimah, musyabihah. Entah dulu. Ada mahatta tali saya tu, saya kenal entah tu, nama entah tu, maksudnya entah duk Mesir lagi. Tu dia. Jadi entah duk kata saya tak kata apa, kata tu. Saya biasa kata, pakai ya dah tu. Tu dia. Di pucuk situ lah, mak entah dulu. Pak entah royak kata, nak cari orang, mari cabut janggut ustaz ni, dia tak usia, dia lain, dia nak cari run lain. Habis tu saya kata nak cari orang lain tu lah we masuk dengan bahagia usuluddin katik sebab kita nak kecek we kena cara. Tu we mudah faham, we mudah jadi boleh hukum masalah dia. Kalau dia mau bahagia lain dia tak boleh dia dia pergi kat lain. Istilah hak tu dia banyak lagi. Tu je. Faham tak? Kata Allah ni atas cabut janggut sendiri. Cabut janggut sendiri kena atas game ya stawi adilah tak nak masuk sekali habuk dengan hak saya orang itu. Jadi sama ada alal arsi supo ala tu. Istawa ala al-asir tu. Dia main muka ayat dengan Allah. Pahak ni sepatu kot. Istawa ala al-mibak. Atau ya istawi ke imam. Wari sama tullak. Hatu nak ayat tu. Sebab apa tu? Itu nampak. Nampak kelemuhan dah tu. Nampak kelemuhan. Main nak tolak hak na. Tapi tolak tak terbalik. Wari kita perlu mazik nak tolak hak na. Dia syaruh hak na juga. Cuma kata kata. Kita tahu muka tu dia mata ayat pun. Bukit Allah saya nak tolak. Lepas tu main syaruh hak tak dia pun tak ada bekas langsung. Hak saya wajak tu. Hak jelas kena. Hak sungguh tak betul sungguh. Salah lagi tanya orang Malaysia yang disini. Apa orang luar kerti luar Melayu? Baik ini nak bicara ke apa? Kata makna banyak. Mana banyak? Daroba makna banyak. Dia tu kira kata isi ke isi cakap apa dia nak pergi ke mana? Sampai itu luar sosok si je. Lepas tu pernah satu kelimah tu dia cerak sudah. Kalau orang tak mengaji pun kalau kerti kaedah dia cerak sudah. Makna gini jadi gini tu kerti kaedah harap tu. Masa mesti ya, bersumpah dia lapas sosok dia, dia ada kaedah dah. Reti dengan tu dah. Tu faedah hatare. Sebenarnya gini, Faisal, ya, Bapak Faisal ni. Sebenarnya saya nak cakap kata. Saya ni, mengaji daripada awalnya, rumah pakat ngaji belakang. Saya mengaji bahagia usuluddin tu, saya datang habis usuluddin. Boleh syahadah habis usuluddin. Pas pada tu, saya nak masuk ngaji syariah pun. Duduk dalam hatu lah, dia mau mengaji, apa, mengajar nak murid pun habis. Siapa habis edah kita pun, apa kena tambah. Ngaji pula lah. Jadi MA kena tu. Pas saya nak mengaji sambung bahagia syariah. Pergi syahadah ke apa. Walaupun syahadah molek lah. Syahadah saya jidan. Bukan otak. Itu tak lah. Hak tunggu pun. Kita banyak dengan syahadah kita tu. Walaupun jidan pun dia kata. Nak bagi nak ngaji bahagia syariah tak boleh. Kena sok. Kena peksa. Sebab apa sampai entah. Habis bahagia usuluddin. Entah main buat majestik. Main buat MA bahagia syariah. Kena peksa. Ambil guru juga Pak Rai peksa saya. Tanya kita tu muzahat tu lah mana gini lah mana. Jajah juga. Akhirnya najah juga lah. Nak ajak kata mana peksa juga Pak Rai guru. Yang mari jumpa tanya saya gimana itu. Sebab apa? Sebab dia sign ni dia payah juga. Tapi saya pekoh semua kalau dia ngaji bisik banyak eh. Dumuh kita ngaji. Dah pekoh. Pagi nari Arab pun kita ngaji masjid ke apa gitu gini. Dia ngaji hak-hak sambilan tu. Tu. Tu nak ayat gitu ya. Tu dia bukan sebab entah faham tu lah. Tu. Apa ni jadi mana entah duk kecek lah ni menakut-menakut. Sebenarnya boleh ayat gini lah mudah-mudah. Sebab entah duk ayat tu lah cabut janggut tak cabut janggut tu.
jadi mana etah tu bubuh lah mula nak hantar ke cabut janggut. Pasal ni etah sendiri dah nak cabut janggut saya. Lepas tu pula cabut dah, etah tercabut dah, ya cabut dah, cabut mana ada. Ha, tu, tu, kecil saja. Ya.